guys, hari ini saya akan bermain game Minecraft yang bayar tu, okay? Jadi saya akan main ni. Ya, ada survival, creative. Jadi kita masuk map ni. Okay, tunggu sekejap. Okay. Apa benda ni? Tak tahu kenapa. Okay. Okay dah. Jadi ini rumah saya. Rumah atas langit. Saya tak tahu sangat nampak rumah. Ini pula kolam. Kolam tu ni. Saya masuk. Saya ke bawah tu boleh je pergi. Tu, okay, macam ni macam lift lah. Macam tu lah. Tapi kita kena kawal juga. No. Okay. Okay, sini je. Alamak. Aduh. Apa-apa je lah. Aduhai. Hui. Baik. Kita kena ada satu blok supaya. Okay. Oh, jangan lagi. Susah betul nak kawal Minecraft ni. Dia takut. Oh, jadi kat sini macam ada. Dah ni pula katil. Dah ni api. Saya tak tahu nak letak apa kat sini. Sekejap. Ni boleh ke? Ya, okey. Tak boleh pula. Biarlah. Mana saya air. Okey. Kau ni nak letak apa eh? Okey, jap. Saya ada idea. Jap. Benda. Okey, ni je. Okey, saya nak tu. Okey, jap. Kita tengok. Kita tengok. Okey. Kita. Okey, kat sini. Okay. Baru boleh nampak luas sikit kan. Okay, dia pula. Yang saya tahu kalau waktu malam, kalau kita keluar nanti ada zombie. Betul tak? Saya rasa lah, betul lah kan. Okay. Okay. So tak apa pula eh. Ni apa saya nak try. Adakah ini tangga? Nampaknya macam. Okay, tak tahu apa benda ni. Nak cakap tangga pun bukan. Nak cakap tu pun bukan. Saya pun tak tahu. Okay, jadi biarkan je. Kolam ni macam sunyi. Jadi macam nak letak. Okay, apa kata kita letak ikan. Fish. Senang. Ni dia.
Aduh, lupa nak atas ni. Sedang Roblox ke selalu macam tu. Tak ada pun. Tak ada pun. Hacker lagi ni. Okay. Oh. Tukar dia. Tentu, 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 tentu. Dia tak sunyi sangat tu. Boleh mandi. Eh, jap. Now I don't need to be the light. Now I... Oh, apakah? Ada ikan kat situ, okay. Jadi... jangan, please. Please, jangan. Jangan, jangan. Saya tak nak dah. Aduh, sorry, sorry, sorry. Jangan lagi. Tak ikan lagi. Okay, dah. Saya lupa ada lubang kat situ. Tadi lah sudah sangat ikan ni. Kan senang tu. Okay, jom pergi balik ke sini. Okay, sekarang ni masih malam. Tadi kesian ikan yang jatuh tadi. Oh, boleh pancing eh. Kau pancing ni kan. Hehe. Okay. Adakah kita dah dapat ikan? Macam mana nak dapat ikan weh? Jom, please lah, please lah. Memang dia tak nak. Atau kena dapat. Macam mana ni? Oh. Jadi, kena macam ni lah. Okay, mari kita try. No. Elma. No. Sorry. Tak boleh ni. Masih tak ni, tak boleh. Masih tak. Okay, benda ni tak berguna. Okay, fish. Tak boleh ke jauh sikit? Tak boleh ke dekat sikit? Ikan semua dekat sini tau. Saya nak adjust eh. Macam ni benda semua saya ada. Ini apa tadi? Kejap. Aduh, saya tak perasan. Lai. Jangan. Jangan. Aduh, kita balikkan lagi. Tepi sikit. Okay, dah. Tak ada berlubang lagi eh. Jom kita pancing lagi. Oh, kejap. Jom kita terbang ke sana eh. Dah 9 minit dah. Okay lah. Okay lah, saya give up dah. Tak, okey lah korang. Kalau okey korang, mungkin sampai di sini saja video kita kali ini. Sekejap saya nak cakap sesuatu. Sabar.
Ça va YouTube, ça va YouTube, ça va. Mais comme les communes de Cassini et. Ça c'est l'opposé. Okay. Comme les communes. On a le tapé de Cassini. Il y a le bon désolé. Ok. On a le tapé de Cassini. Et ouais, ok. Ok là, bye bye. Tu peux dire next video. Ok, bye.